Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So kepada anda yang baru saja sampai dekat YouTube channel saya, jangan lupa untuk tekan button like, button share dan button subscribe guys. Okay, hari ni saya nak pergi ke event Motor Maniac Fun Drive and Drag dekat MIMC Melaka. Keterlanjuran saya di Melaka, saya nak pergi tengoklah apa yang menarik dekat event Motor Maniac Fun Drive and Drag tu. So jom kita tengok apa yang best kat sana. So actually saya tak keseorangan, saya bersama sahabat saya Nakib. So dia ada kat belakang, dia bawa kereta dia sendiri lah kan. Saya ajak dia, jom lah kalau kau nak rasa vibe-vibe tengok geng-geng event kereta ni, boleh lah kat sini kan. Sebab jarang ada event dekat Melaka sebenarnya. So let's go, kita tengok apa yang menarik kat sana. Jom. Nampak tak? Sekarang ni saya bersama saya punya sahabat Nakib. Tengok, dia tukar dia punya sport rim tapi masih tinggi di situ. Katanya dia tukar endless. Endless biru katanya. Okay. Steady eh. Okay, jom. Hari ni kita berada di event Motor Maniac Fun Drive and Drag. So, kita tengok apa yang menarik dekat event tu sebenarnya. Let's go. Okay, selangkah kita masuk ke sini, kita ada kat sini, kita ada nampak Audi A4 biji, BMW 5 Series, adakah Lancer Evo ataupun Inspira, tak pasti. Kita tengok ni, Myvi. Kereta race ni, Kip. Ada kereta Myvi sebiji, BMW M5, ada Satria. Ini kereta apa ni, Kip? Yang ni pun handsome juga eh. Walaupun dah mamah di usia. Oh, ada City Hatchback pun ada depan eh. Jom kita tengok Hatchback tu kita. Tak ada City Hatchback kat sini. Jazz. Mana? Tengok. Ada berat. Ad berat. Oh, ad berat, Mat. Baik, ad berat kau eh. Okay, kita ada sebiji EK9, kita ada Nissan, kita ada Supra, R35, Sony Evo, ni Audi, kita ada Nissan Silvia. Oh, ada jual baju kat sini. Boleh usah-usah ni. Ada jual baju. VW Polo. Ni bukan Marlboro tapi mahal bro. Mahal bro. Kita ada Ford Mustang. Oh, ni daripada tim utama motor ni. Ni ada Dodge. Tim utama motor Dodge. So ada, kita ada sebiji R35. Cui, R35 cui. Kita tengok apa yang sekeliling ada dekat sini. Ni BMW ni pun bapak baik. Mana FL5? Itu bukan FL5 tu. Kita ada sebiji Audi TT. Rasa ni tengah tunggu nak race lagi. Tengah tunggu nak race ni. Kita tengok Mazda tu ke. Ini FE lah. Honda Civic FE. Bukan budak-budak Honda kan. Ni Honda apa ke? Mazda 3 ni. Ada FK8 sebiji. FK8. Ni BMW ni lah. 3 Series. R34, R35. Lawa duk. Cuba belakang sikit kan, kau tengok ni angle ni. Lawa duk. Air siap. Dia tengok depan sikit, dia pakai. Ni pakai air suspension ni. Pakai TE37. 37SL. Lawa. Siap. Clean ya. Mana? Ni je rasa. Yang depan ni clean lah. R34, R35, R34. Segi 4, Evo sini, Honda ni. Ada Evo. Ada Satria sini, ada Honda. Evo. Ada Honda lagi geng. Ada Honda. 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 Jom. Dah pegut lah. Pegut lah. Tengok sini yang motor. Ini awal lu, main kopi. Ini hari tu je. Dia dengar-dengar kata Honda City kau nak masuk kan dalam? Tak nak? Aduh, wai. Lambat lagi lah. Lambat lagi eh? Jahat. Ngam. So, ni lah perkarangan track MIMC Melaka. Lagi ada drag. Lepas tu ada macam-macam lah. Dia punya acara dia. Ini bawa betul Honda guys. Di double overhead cam, VTEC. Tebu dia berapa besar baik tebu. Tapi clean lah dalam. Engine dia clean lah. Pakai T37. T37 225 50 16. Ini kalau siapa-siapa ada jazz, korang set up macam ni dah handsome lah. Clean. So suspension dia pakai BC Racing. Full
Exhaust system. Ni rim SSR lah bro. Suspension BC Racing. Dalam pakai apa? Ah, seat apa bro? Spaco. Spaco apa? Spaco Rev. Rev ah. Jarang jumpa Spaco Rev. Okay, dalam pakai seat Spaco Rev. Itu steering? Steering Momo. Alright, assalamualaikum dan selamat datang. Momo? Kalau yang Evo Fighter. Momo Evo Fighter. Masuk kereta kau orang dekat dalam track. Okay. Momo Evo Fighter. Kita Devi 3 beradik. Kau boleh beratur dulu belakang tu sebelum kita masuk ke track. Dan kita pusing dulu satu round. Zos apa bro? Lepas kita parking, Regu. Kita akan lanjutkan. GT Box Regu R. Daripada mana tu? Japan. Japan kan? Alright, kau boleh parking sekarang. Side mirror ni. Side mirror ni harga sepasang market sekarang dalam RM1,500. Untuk owner-owner kereta terus. Sebab lepas ni kita akan. Ini cantik lah, cantik. Kalau ada jazz, buat macam ni dah okey dah. Okay, sekarang diorang ada event pusing-pusing track. Semua kereta boleh masuk dalam track untuk merasakan kehangatan track MIMC. Kat situ lah. Banyak bye, sebanyak berapa biji kereta pun tak terkira bye. Banyak biji ke bye? Banyak. Tunggu lah, nanti ada rezeki nak masuk track tak? Banyak ada. Banyak ada, modal tak ada. Tengok. Bau biji kereta bang, masuk bang. Bau biji kereta dalam. Tak tahu lah. Tak kira bang. Tak terkira lah dalam. Sepah ha kereta. Ini semua macam jam daripada Seremban nak ke Melaka ni. Oh ada track gitu. Okay, kejap lagi ada track. Ni lumba-lumba ni biasa ni. Okay. Ya, lumba pun. Ha, nak drag tak? Tu. Supra lawan GTR. Siapa menang agak-agak? Ha? Oh, tu, dia dah spin dah. Okay. Kau target apa? Siapa menang? GT menang. Kau tengok dia punya berpusing macam mana? Kau tengok dia punya berpusing. Kalau tak power, jangan pegang steering, Pak Bu. Nampak halo? GTR punya tayar. Kita boleh tengok tadi kalau GTR tadi kalau dah macam tu, tak pandai kawal, tak ada experience, habis. Okay, so kita tengok next car. Sekarang event track. Event track untuk competition yang kedua. Okay, ni dia FK8 pula. Jalan-jalan je. Smart tau FK8 tu. Ni FE. FE lawan. Member gua cakap ni FL5 man. Kau biar petik. Mazda pun handsome. Dia sebenarnya kau pakai kereta apa je, ada modal semua handsome. Kau pakai kancil ada modal handsome. Yang penting ini tebal. Macam tengok macam dia ni. Tebal ni. Dia pakai endless. Sekejap saya tunjuk endless. Memang banyak lah kereta. Berapa banyak biji dalam tu eh. Akib kan steady kan. Akib pun steady. Dia tengah tunggu kereta dia siap. Nak masuk adjustable katanya. BC Racing. Lepas tu dia nak masuk track. Nak buat rasa-rasa. Lepas tu nanti aku boleh jadi duduk sebelah boleh eh. Boleh. Buat rasa-rasa. Okay guys, so saya rasa sampai situ je kot. Sebab saya sekarang tak boleh nak lewat-lewat malam sangat. Saya ada anak kecil kan. Terima kasih kerana yang menonton. Tapi kejap kita belanja kereta Nakib lah. Sebab semalam dia tunjuk kat saya, dia dah spray caliper warna endless lah. Cuma akan datang dia nak pasang endless je kata dengan saya. Kita belanja lah. Setup rim. Rim apa? Rim TE37 kan? TE37 Sonic. TE37 Sonic. 16 inci.
Tengok. Ui. Tayar Toyo, tayar sama eh. Ngam. Okey, kita keping dua gambar. Okey guys, so saya rasa sampai di sini saja saya punya video. So kalau korang nak konten apa-apa lagi, korang like, share dan subscribe guys. So, assalamualaikum.